بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله، شكر كحضر الله سبحانه وتعالى bersama kita pagi ini untuk meneruskan terjemahan ayat yang ke-152 Surah Ali Imran. Semoga anda yang menonton, ada 20 orang yang sedang menonton sekarang, diberikan kemudahan untuk memahami perkongsian ini dan diberikan keberkahan hidup dengan kita mulakan hari-hari kita dengan bacaan ayat suci Al-Quran. Kita mulakan hari-hari kita dengan bacaan wahyu. Mudah-mudahan seluruh kehidupan kita diberkahi Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, sedang menonton yang berbahagia, kita langsung kepada terjemahan hari ini. Okay, semua ada? Terima kasih kepada semua yang menonton. Ada 24 orang yang sedang menonton. Saya sapa seperti biasa dahulu pada yang memberi komen di Facebook sebagai tanda anda berada dalam majlis saya. Pertama, yang terawal sekali, terima kasih Puan Noraziah Azizan, Ustazah Noraziah Azizan daripada Mergong Alusta, Ustazah Umi Kalsum Abdul Rahman Melaka, Ustazah Fatimah Mahmud daripada Mergong Alusta, Ustazah Rokiah Haji Saidin daripada Payakongsi Balik Pulau, Ustazah Syarina Azrin daripada Kota Sas, Kuantan Pahang, Ustazah Fauziah Suri daripada Bandar Baru Kulim, Ustaz Yahya Baharum, Mergong Alusta, Ibu Kamarah Dolah Kanan, Ustazah Ibu Kamarah Dolah Kanan, Kubu Gajah, Hajah Wardah Abdul Halim, Taman Permata, Kak Lam, Ramla Osman, Pai Rumput Melaka, Daimah Baharan, Ustazah Daimah Baharan, Kuala Selangor, Faridah Salim, Batu Buruk Terengganu, Kak Dah, Puan Maimun Simon, Taman Muzaffar, Aikroh Melaka, Cik Mazia Abdullah,
Kota Baru Kelantan, Puan Zainal Abdul Rahman, Sarjana Utama Sungai Buloh Selangor, Idah Jaafar. Puan Idah Jaafar biasa tapi saya tak ingat, minta maaf Puan Idah. Salipah Abdul Fatah, Senawang, Seremban Negeri Sembilan, Cikgu Nuraini, Muhammad Ali, Alam Damai, Cerah Selangor, Farida Abdul Rahman. Minta maaf Puan Farida, saya belum ingat Puan Farida daripada mana. Puan boleh sila perkenalkan diri daripada mana Puan Farida. Long Yong, Mergong Alustar, Baziah Hamid, Taman Ira, Kanga Perlis, Kaji Fauzi Abdullah, Bandar Tun Sen On, Ceras, Ustazah Nur Fariza Samsudin, Bayan Baru Pulau Pinang, Mariam Saleh, Ampangan Seremban Negeri Sembilan, Rosita Abu Bakar, Indrapura, Kuantan Pahang, Maznah Judin, Ampang Selangor, Maimunah Abdullah. Maimunah Abdullah. Ah. Minta maaf Puan Maimunah, saya belum dapat mengenali Puan lagi. Datin Jamaliah Jaafar, Sungai Buloh Selangor, Sarjana Utama Sungai Buloh, Datin Hajah Jamilah, Taman Minang, Cerah Selangor, Manjang Fatimah Ahmad, Mergong Alustar, Kak Su, Tanah Merah Kelantan, Aisyah Abdullah, Pematang Pasir Melaka, Hamidah Zakaria, Taman Impian, Kuantan Pahang, Aliza Muhammad, Senawang, Seremban Negeri Sembilan, Hazlina Haji Idris, Desa Kofil, Sungai Buloh Selangor, Desmawati, Bu Desmawati, Batu Haji, Batam, Kepulauan Riau, Indonesia, Mawar Pink, Cikgu Sofia Kasa, Jitra Kedah, Aminah Irfan, Manjung Perak. Alhamdulillah, selesai. 36 orang yang bersama kita pagi ini. Alhamdulillah. Kita terus kepada ayat hari ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walaqad sadaqakumullahu wa'dah. Satu jumlah. Jumlah fi'liyah. If ketika tahassunahum bi'izni. Tahassunahum bi'izni. Satu jumlah. Jumlah fi'liyah. Hatta idza fashiltum. Satu jumlah. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr. Satu jumlah fi'liyah. Wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Satu jumlah. Jumlah fi'liyah. Minkum may yuridu dunya. Satu jumlah. Jumlah ismiyah. Wa minkum may yuridu al-akhirah. Satu jumlah. Jumlah ismiyah. Thumma sarafakum anhum liyabluwakum. Satu jumlah. Jumlah fi'liyah. Wa laqad afa ankum. Satu jumlah. Jumlah fi'liyah. Wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin. Satu jumlah ismiyah. Alhamdulillah. Panjang ayat ini kita langsung pada terjemahan, pada terjemahan. Umi Esa Abu Bakar, Pai Kongsi Balik Pulau Pulau Pinang, Masuri Muhammad Said daripada TTDI Jaya, Shah Alam. Ayat pertama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa dan lam demi qad sesungguhnya. Walaqad dan demi sesungguhnya.
Sodako. Sodako telah benar ya. Sodako ini sulasi mujarad, fi'il tiga huruf. Asal telah benar ya. Tapi oleh kerana fa'il Allah dan ada maf'ulun bih, fi'il ini berubah menjadi fi'il muta'addi. Fi'il muta'addi fi'il yang mempunyai maf'ulun bih. Fi'il yang mempunyai maf'ulun bih dan ada dua maf'ulun bih. Pertama pada kum dhamir muttasil, kedua pada wa'da. Ada dua maf'ul bih. Sadaqah telah benar berubah menjadi telah membenarkan oleh ia. Sadaqah asal telah benar oleh ia. Tapi ada dua maf'ul bih. Fi'il ini jadi berubah menjadi fi'il muta'addi. Telah membenarkan oleh ia. Kum akan kamu. Allahu ada fa'il zahir. Allahu fa'il zahir. Maka dhamir mustatir pada sadaqah itu tak perlu diterjemahkan. Dhamir mustatir huwa yang ada dalam sadaqah itu, dhamir dia itu tak perlu diertikan. Kita langsung pada terjemahan. Dan demi sesungguhnya telah membenarkan akan kamu oleh Allah akan janjinya. Wa'dahu akan janjinya. Cikgu Nurlia Sulaiman baru masuk daripada Kalumpang. Daripada Kalumpang, Kerling, Selangor. Baik, selesai ayat yang pertama, jumlah fi'liyah. Simawati, Batam, apakah sedekah termasuk fi'il yang memerlukan dua maf'ul bih? Setahu saya, sedekah tidak termasuk dalam fi'il yang memerlukan dua maf'ul bih. Biasanya ittakhaza dengan ja'ala. Dalam kumpulan zonna wa akhawatuha. Antara kumpulan PL yang mempunyai dua maf'ulun bih, kita namakan kumpulan PL zonna wa akhawatuha. Yang asalnya, kedua-dua maf'ulun bih tersebut adalah maf'ulun bih yang pertama mubtada dan maf'ulun bih yang kedua itu khabar. Asalnya mubtada khabar. Tetapi bila dimasuki oleh fi'il zanna wa akhawatuha, maka seluruh seluruh mubtada khabar tadi berubah menjadi maf'ul bih. Seluruh mubtada khabar itu menjadi maf'ul bih. Antara yang paling kerap kita jumpa ja'ala dengan ittakhazah yang dalam Quran. Sadaqah setahu saya tak ada. Kebetulan ayat ini ada dua maf'ul bih. Kalau kita nak tukarkan mana-mana fi'il yang ada dua maf'ul bih itu, kalau tukarkan dia, dia jadi mubtada khabar asalnya. Bertukarkan. Kum kamu tu mubtada, wa'dun tu jadi khabar. Dia tak jadi. Ini bukan. Ini tak sesuai. Jadi soalan Puan Simawati, saya kira itu yang mampu saya kongsikan. Dalam buku perjanjiannya, boleh. Janjinya, perjanjiannya, boleh. Akan perjanjiannya, akan janjinya, boleh. Okey, jelas. Jumlah yang pertama. Kita nak masuk pada jumlah yang kedua. Puan Maria Ismail baru masuk. Puan Maria Ismail daripada mana, Puan Maria? Boleh tolong kongsikan daripada mana? Istahussunahum bi'iznihi. Satu jumlah. Tapi jumlah fi'liyah ni
tahussunahum biiznihi. Jumlah fi'liyah ini diawali dengan huruf, dengan zorof, if, ketika. Diawali dengan zorof, if, ketika. Ustazah Rauda Abdullah daripada Sepang Pulai. Puan Azura Anwar daripada Temerloh. Profesor Ahmad Abdul Majid baru masuk. Apa khabar Prof? Daripada Pulau Pinang. If. Ayat berapa? Ayat 152 Prof. Surah Ali Imran. Iz ketika zorof. Biasa zorof dia akan jadi mudhof. Biasa zorof dia akan jadi mudhof. Maka tahussu nahum biiznihi jumlah fi'liyah. Tahussu nahum biiznihi jumlah fi'liyah. Ketika tahussu jumlah fi'liyah, kamu bunuh hum akan mereka. Dari Changlun Ustaz, Masya Allah. Changlun. Okey. Puan Mara Ismail daripada Changlun. Ketika kamu bunuh, tahusu. Qatala, taqtulu, kamu bunuh juga. Tahusu pun kamu bunuh juga. Hassa yahussu. Fa'ala yaf'ulu. Wazan yang ketiga. Ketika kamu bunuh akan mereka, hum domer muttasil, dia jadi maf'ulun bih. Ketika kamu bunuh akan mereka, biiznihi, dengan izinnya. Biiznihi, dengan izinnya. Jelas? Ayat yang kedua. Jumlah fi'liyah tahussunahum biiznihi. Seluruh jumlah fi'liyah ni statusnya sebagai mudhafun ilaihi kepada zarf id. Statusnya sebagai mudhafun ilaihi pada mudhaf zarf yang menjadi mudhaf. Ada soalan? Setakat ni? Jelas? Puan Siti Mazmin daripada Pulau Pinang.
Jelas, Alhamdulillah. Terima kasih, Marzanuddin. Apa itu bah sababiah, Ustaz? Mana ada bah sababiah kan? Di sini tak, bukan bah sababiah. Jelas, Alhamdulillah. Maryam Abdul Aziz daripada Bandar Putra Permai, Seri Kembangan. Puan Nur Liza Mansor, Sarjana Utama. Okay, saya teruskan pada soalan yang apa ayat seterusnya. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun hatta sehingga hatta sehingga Iza apabila zaraf hatta sehingga iza apabila fashiltum fashiltum telah jadi lemah oleh kamu telah jadi lemah kamu. Puan Nahida Hussein baru masuk. Selamat bergabung antara nama baru yang muncul di skrin saya. Selamat bergabung Puan Nahida. Puan Nahida Hussein daripada mana Puan Nahida? Begitu juga Ibnu Osman. Selamat bergabung. Terima kasih kerana memilih channel kami untuk perkongsian ini. Fashiltum telah jadi lemah oleh kamu. Wa dan tanaza'tum telah berbantah-bantahan oleh kamu. Maktuf kepada fi'il madhi. Jumlah fi'liyah dengan jumlah fi'liyah yang menggunakan fi'il madhi. Cuma beza fashiltum fi'il 3 huruf. Wa tanaza'tum fi'il 5 huruf. Wazan tafa'ala yatafa'alu. Dan telah berbantah-bantahan oleh kamu fi di dalam al-amri urusan dalam satu perkara satu urusan jelas ada 2 jumlah di situ pertama fashiltum jumlah fi'liyah kedua wa tanaza'tum fil amr panjang sikit fashiltum jumlah fi'liyah fi'il dan fa'il saja wa tanaza'tum jumlah fi'liyah ada fi'il fa'il dan murakkab jari Ustazah Siti Salmiah Ismail daripada Kuantan daripada Senawang, Seremban Negeri Sembilan. Apa beza iza dengan is? Soalan daripada Ustazah Salmiah. Is dan iza kedua-dua dalam kumpulan yang sama, kumpulan zaraf, tapi beza is
ketika atau tatkala, iza zaraf, iza apabila, dan iza dia memerlukan dua jumlah, biasanya jumlah syarat dan jumlah jawab syarat. Itu perbezaan iz dengan iza. Iz boleh terjemahkan ketika ataupun tatkala, sementara iza diterjemahkan apabila. Dan iz dan iza ni kumpulan yang sama, kumpulan zaraf, zaraf zaman, kumpulan zaraf zaman. Boleh Ustazah Siti Salamiah Ismail daripada Seremban Negeri Sembilan. Harap perkongsian saya lebih jelas. Jumlah syarat sampai mana Ustaz? Ada ketika iza dia jadi syarat, ada ketika dia tak jadi syarat. Puan Nabilah Jaafar, ramai hari ini orang yang baru muncul dalam skrin saya. Saya nampak di sini tak ada jumlah jawab syarat dia. Sebab iza di sini bukan, dia tak berperanan sebagai syarat. Dia sebagai zorof saja. Iza di sini dia menjadi zorof saja. Yang baru muncul ada yang dah pandai. Oh, tak apa, alhamdulillah. Seronok juga dapat kita berkongsi. Alhamdulillah. Iza di sini menjadi zorof saja. Ada ketika dia jadi syarat. Ada ketika dia tak jadi syarat. Okay. Wa tanaza'tum fil amri. Selesai. Wa asaitum, dan telah durhaka oleh kamu. Hajah Hasini Hanam daripada Kampung Padang Tengah, Ketereh, Kota Baru, Kelantan. Wa asaitum, dan telah derhaka oleh kamu, fi'il dan fa'il, min ba'di, daripada sesudah, min daripada huruf jar, ba'di zorof, daripada sesudah. Zorof boleh majrur dengan kasrah bila dia jadi mudhaf. Tapi kalau dia tak jadi mudhaf, min ba'du. Hajah sini lewat masuk ni. Oh, tak apa. Alhamdulillah dapat masuk juga. Kalau mim ba'du, bermakna ba'du tu tak jadi mudhaf. Kalau mim ba'di, dia jadi mudhaf.
Kalau ba ni tu mudhaf, mana mudhaf lagi dia? Ma tu. Ma apa yang? Daripada sesudah apa yang si mausul. Kalau mim ba'du daripada sesudah saja. Begitu juga mim qablu. Tapi kalau dia jadi mudhaf, dia boleh baris kasrah. Puan Linda Haslinda daripada Keningau Sabah baru masuk. Mim ba'dima daripada sesudah apa yang, oleh kerana isim mausul, arakum ma tuhibbun, ini silah mausul kepada ma yang pertama. Arakum ma tuhibbun. Asaitum, telah derhaka oleh kamu. Oleh mereka, oh silap tu, mereka tu salah tu. Dalamku telah derhaka oleh mereka tu salah. Kalau mereka asau, telah derhaka oleh mereka, asau telah derhaka oleh mereka. Kalau asaitum, telah derhaka oleh kamu. Silap tu, biasalah tu. Kadang-kadang kita dalam semak-semak terlepas pandang juga. Tak ada silap eh. Tak apa, tak maaf. Tolong betulkan makna dalam buku. Telah derhaka oleh mereka, tukar kepada telah derhaka oleh kamu. Ya, dalam buku Ustaz Syim, Mim Ba'dima, asal harfiah daripada sesudah apa yang. Tapi dalam buku Ustaz Syim, memang dia terjemahkan kepada sahaja. Mim ba'dima tu dirangkumkan sesudah sahaja. Mim ba'dima tu maksudnya sesudah sahaja. Tapi asal harfiah ma apa yang ma mausul. Untuk ambil makna yang mudah, yang ringkas, makna yang boleh difahami. Mim ba'dima sesudah saja. Daripada sesudah saja. Ara fi'il madhi. Ara fi'il madhi. Empat huruf. Kalau ra'a, telah lihat oleh ia. Ara telah memperlihatkan. Beza fi'il empat huruf dengan fi'il tiga huruf. Ro'a telah lihat oleh ia. Kalau ara fi'il empat huruf ada tambahan hamzah qata', makna berubah menjadi telah memperlihatkan oleh ia. Kum akan kamu. Kum akan kamu. Telah memperlihatkan oleh ia, kum akan kamu. Ma, akan apa yang? Maf'ul yang kedua. Ma, akan apa yang? Maf'ul yang kedua. Akan kamu, akan apa yang? Si mausul lagi. Isim mausul maf'ul bih kepada arakum, maf'ul bih yang kedua. Antara ma, isim mausul yang atas tadi, dia jadi mudhaf ilaihi kepada ba'di. Ma mausul tak masuk isim. Ma mausul adalah isim. Ma adalah isim mausul. Ustazah Siti Salamiah, ma, kalau ma yang kita terjemahkan bermakna apa yang, dia dalam kumpulan isim mausul. Bukan huruf. Huruf mausul tak ada. Isim ada. Isim mausul. Dan kedudukan ma di sini sebagai
Ma yang pertama mudhafun ilaihi kepada ba'di, dan ma yang kedua maf'ulun bihi yang kedua pada fi'il ara. Ma yang bawah nih yang saya warnakan merah, ma menjadi maf'ulun bihi yang kedua pada fi'il ara. Telah memperlihatkan oleh ia akan kamu akan apa yang macam mana kita nak tahu ma mausul, ma tersebut isim mausul, maka setiap kali isim mausul baik ma ke ataupun bentuk khas atau bentuk am, dia akan disertakan dengan silah mausul. Maka tuhibbuna, tuhibbuna ini adalah jumlah fi'liyah yang menjadi silah mausul kepada ma. Tuhibbuna jumlah fi'liyah, ada fi'il dan fa'il. Kalau ma nafi, ma huruf. Ustazah Siti Salamiah Ismail. Kalau ma nafi, ma tidak. Kita terjemahkan tidak. Itu huruf. Kalau ma nafi, ya itu huruf. Kalau ma tidak, ma nafi, ma tidak, huruf. Kalau ma apa yang isim mausul, itu erti itu penting tu. Kalau ma apa jua, ma syarat. Ma apa jua, ma syarat. Kalau ma apakah, ma istifham. Bunyi sama, tulisan serupa, kedudukan tak sama. Ha. Bila duduk tempat ma tu berbeza, awal ayat ke, tengah ayat ke, ada kalimah-kalimah lain yang menyokong menjadi sandaran, maka makna dia akan berubah. Ha, di sinilah peranan kita dalam menterjemahkan ma tersebut. Sama ada ma apakah ke, ma tidak ke, ma apa yang ke, atau ma apa jua. Bunyi sama, erti tak serupa. Erti berbeza. Banyak eh. Tapi bukan banyak pun, empat je. Empat saja. Tapi paling asas, kalau nampak ma, ma apa yang isim mausul. Cuma kalau ma tersebut letak di awal ayat, boleh jadi ma tidak atau ma apakah. Nah, itu perbezaan. Kita kena analisa sedikit bila menterjemahkan kalimah ma. Boleh jadi ma apa yang, itu standard. Itu paling banyak di pasaran. Tapi kalau letak di awal ayat, berkemungkinan ma tersebut ma apakah isim istifham, dan berkemungkinan juga ma tersebut ma tidak huruf nafi. Kalau huruf nafi ada sokongan lain, ada syawahid lain, ada huruf illa di tengah-tengah ke, ataupun ada huruf hatta, ataupun ada huruf lakinna ke, ataupun ada huruf jar. Ada juga ma zaidah, betul. Ada juga kadang ma zaidah. Puan Sarina Abu Bakar daripada Balik Pulau, Pulau Pinang. Haji Ruhaizat Ahmad daripada Kampung Tiram, Bayan Lepas, Pulau Pinang. Juga baru masuk. Saya teruskan lagi. Maka tuhibbuna jumlah fi'liyah menjadi istilah mausul. Dan telah durhaka oleh kamu daripada sesudah apa yang, dan telah durhaka oleh kamu daripada sesudah saja telah memperlihatkan oleh ia akan kamu akan apa yang kamu cintai. Manafi dan ma istifham
di awal ayat. Betul. Ummu Abdullah daripada Singapura. Puan Syarifah. Syarifah apa? Saya dah lupa. Syarifah Radia daripada Singapura. Minkum may yuridu dunya. Satu jumlah, jumlah ismiah. Baik, selesai jumlah tadi. Jumlah ismiah yang pertama. Minkum murakab jari. Setiap kali ada ayat yang dimulakan dengan murakab jari. Min huruf jar, kum, domir, isim. Minkum dua perkataan ini kita namakan murakab jari. Bila awal ayat dimulakan dengan murakab jari, berkemungkinan ayat tersebut jumlah fi'liyah ataupun jumlah ismiyah. Tergantung perkataan apa yang muncul selepas murakab jari tadi. Kalau fi'il yang menyambutnya, maka jumlah tersebut kita namakan jumlah fi'liyah. Kalau isim yang menyambutnya, jumlah tersebut kita namakan jumlah ismiyah. Di sini disambut huruf man, perkataan man. Man ini kita artikan orang yang. Bermakna ini isim mausul. Man di sini isim mausul. Oleh kerana isim bermakna tambah. Apa bermakna ini? Jumlah ismiah kena tambahan ada. Letakkan tambahan ada pada man. Minkum may yuridu dunya. Sebahagian daripada kamu ada orang yang ia berkehendak akan dunia. Yuridu dunya. Ia berkehendak akan dunia. Jelas? Yuridu dunya ni jumlah fi'liyah. Saya warna kuning. Yuridu dunya jumlah fi'liyah. Warna kuning. Syibhul jumlah boleh? Boleh. Kalau awal ayat dimulakan dengan syibh jumlah, boleh. Kita boleh guna namakan syibh jumlah. Boleh juga namakan murakab jari. Syibh jumlah lebih umum lagi. Sebab dia sebut syibh jumlah, dia merujuk kepada zaraf dan mudhaf lahi juga boleh. Jar majrur pun boleh. Tapi kalau murakab jari, lebih khusus lagi. Minkum man. Satu jumlah. Jumlah ismiah. Sebahagian daripada kamu ada orang yang. Orang yang. Isim mausul. Pemirsa. Man tu mubtada. Mubtada muakhar. Ya betul. Kaji. Pemirsa tengok. Kaji tulis mubtada muakhar. Ya, keadaan. Tambahan ada dalam terjemahan. Itu fasa pertama. Layer kedua, kita dah rubah sikit. Untuk mubtada muakhar, kadang-kadang, tak semua tempat, kadang-kadang, kita tukar ada kepada hanya. Layer pertama, kita terjemahkan ada. Layer kedua kita letakkan hanya. Tapi bukan semua tempat. Eh? Untuk jalan selamat, kita kekal dulu. Layer pertama. Tambahkan ada. Sebahagian daripada kamu, ada orang yang ia berkehendak akan dunia. Oleh kerana man, isim mausul, isim yang mabni. Kalau kita nak i'rab, man sebagai mubtada muakhar, macam mana i'rab dia? Sila tulis pada ruangan komen. Hujung-hujung ni nak suruh i'rab sikit lah. Eh, lama lagi lah Ustaz. Banyak lagi ni. Nah, laju. Saya nanti saya laju. Macam mana nak i'rab kalimah man tu? Macam mana nak i'rab man? Hajah Salmiah Atun daripada
Padang Katung, Kanga Perlis. Macam mana Naik Rahman? Sila tulis pada ruangan komen. Saya tunggu 10 saat dari sekarang. Satu, dua. Wa minkum may yuridu dunya wa minkum minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridul akhirah. Ajar Mazna Judin yang terawal. Ma isim mausul mabniyun ala sukun fi mahali rafin mubtada muakhar. Fi mahali rafin mubtada muakhar. Masya Allah, ahsanti. Tahniah Puan Masna Judin daripada Taman Bukit Indah, Ampang, Selangor. Ah, tu dia Arab ah. Ustazah Sarifah Abdul Fattah, Mikasa Abdul Rahman, Fauziah Suri. Man ism ismuh ada kha tu. Ismul mausul. Mabniun ala sukun. Fi mahali raf'in mubtada mu'akhar. Okey. Tanya. Man mabni sukun fi mahali raf'in mubtada mu'akhar. Okey, Ustazah Siti Salmia dah mula nampak walaupun masih lagi G05 tapi dah menampakkan bakat. Tanya. Haja Wardah undur diri dulu. InsyaAllah nanti kita dengar rakaman. Boleh, silakan, silakan. Man ismu mausul mabniun ala sukun fi mahali raf'in mubtada mu'akhar. Okey, terima kasih Kak Ji. Kak Dah, terima kasih. Razi Hamid, man ismu mausul mabniun ala sukun fi mahali raf'in mubtada. Mubtada mu'akhar. Ada mu'akhar tertinggal. Yang kedua pun begitu juga. Wa minkum may yuridil akhirah. Dan sebahagian daripada kamu ada orang yang ia berkehendak akan akhirat. Al-akhirati mansub dengan fathah. Ad-dunya mansub juga dengan fathah muqaddarah alal alif. Fathah muqaddarah alal alif. Tertekan kha. Betul. Tak apa. Faham. Simawati. Man ismi mausul mabniun ala sukun. Fi mahli raf'in. Mubtada muakhar. Alif lam dah tak ada semua, tak ada alif lam semua ni tulis ni. Ini tulis Jawi ke tulis Arab ni? Mana? Oh, ni tak ada alif lam ni. Macam mana ni, masa bila letak alif lam ni? Ustazah Anisa Muhammad Junos baru masuk. Ad-dunya maf'ulun bih mansubun wa alamatu nasbihi fathatun muqaddaratun 'ala al-alif. Betul. Mazia man isim mausul fi mahalli raf'in mubtada mubtada muakhar mubtada muakhar tambah muakhar cik Mazia Abdullah. Kemudian summa sarafa, kemudian telah memalingkan oleh ia. Summa kemudian sarafa, telah memalingkan oleh ia. Cuba ya ustaz, boleh silakan ajar senia. Man isim mausul mabniun ala sukun fi mahli rafin mubtada muakhar. 5 bintang. Haji Hasnia Hanam daripada Kampung Padang Tengah, Ketere. Puan Kartini Ibrahim daripada Singapura sedang menonton. Kemudian sarafa, telah memalingkan oleh ia. Ilmu saraf. Kalimat sarafa. Saraf ni ilmu sorof, ilmu memalingkan perkataan daripada madi paling kepada mudare. Mudare paling kepada amar. Amar paling kepada nahi. Daripada fi'il madi boleh tukar isim fa'il. Boleh tukar jadi isim maf'ul, isim zaman, isim makan, isim alat. Boleh paling-palingkan. Bukan paling hujung perkataan. Seluruh perkataan. Pangkal, tengah dan hujung. Itu ilmu sorof. Ini sorofa fi'il madi. Telah memalingkan oleh ia. Kum akan kamu anhum dari mereka. Kemudian telah memalingkan oleh ia akan kamu dari mereka. Li. Lam baris kasrah.
Alamak, ada barbecue. Perap. Wah, ini makan barbecue. Kami perap ni. Terima kasih, Kak Da. Puan Simawati, Kai. Simawati, Kai. Lam Kai. Ya, lam supaya. Lam Kai, lam supaya. Li supaya. Kalau diikuti dengan fi'il mudhari' mansub. Tapi kalau diikuti dengan isim, lam ta'lil boleh juga. Lam supaya. Lam ta'lil, lam kerana. Supaya. Lam kai, lam juhud boleh juga. Lam juhud kita tak perlu terjemahkan. Lam kai kita terjemahkan supaya. Lam ta'lil pun boleh juga. Kenapa Allah palingkan? Jawapan dia, supaya, kerana ia uji. Supaya ia betalia, ia uji kum akan kamu. Kenapa Allah palingkan? Ha, ini jawapan dia. Itu dalam ta'lil tu. Menjadi jawapan kepada kepada fi'il sorofa. Supaya ia uji akan kamu. Walaqad, dan demi sesungguhnya, afa, telah memaafkan oleh ia angkum dari kamu. Afa angkum, telah memaafkan oleh ia dari kamu. Wallahu, dan Allah. Wallahu, dan Allah itu, boleh tambah itu. Nak tambah itu boleh, tak nak tambah pun tak apa, okey. Zu khabar adalah yang mempunyai fadlin, kurniaan. Boleh jadi mubtada, man boleh jadi mubtada, boleh. Asalkan isim. Man asalkan isim, kalau huruf tak boleh. Kalau min daripada, itu tak boleh, huruf jar. Kalau man isim mausul, boleh jadi mubtada. Dhu khabar adalah yang mempunyai fadlin, kurniaan, alal mu'minin, atas orang-orang yang beriman. Maaf, saya keluar dulu. Okey, silakan. Rosita Abu Bakar, ada kuliah, ada kelas. Salah seorang tenaga pengajar harfiah di Kuantan yang berada di bawah bimbingan saya. Puan Ustazah Rosita Abu Bakar. Lia buluakum. Lima huruf ke? Betul. Lia buluakum. Eh, bukan, bukan. Tiga huruf kot. Saya tengok lah. Ba, ibtadaya. Lima huruf. Betul. Betul pula. Betul. Umi Esa Abu Bakar. Fi'il lima huruf. Wazan ifta'ala yafta'ilu. Wazan yang kedua. Zain Abdul Rahman, huruf tak boleh jadi mubtada'. Ya, mubtada' hanya berlaku pada isim saja. Syarat mubtada' di misilah isim. Huruf tak boleh jadi mubtada'. Yang dikatakan mubtada' tu misilah isim. Allahu a'lam bissawab. Saya ulang ayat 152. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaqad sadaqakumullahu wa'dah, dan demi sesungguhnya telah membenarkan akan kamu oleh Allah akan perjanjiannya. Istahussunahum bi'iznih, ketika kamu bunuh akan mereka dengan izinnya. Hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr, sehingga apabila telah jadi lemah oleh kamu dan telah berbantah-bantahan oleh kamu dalam urusan. Wa asaitum min ba'di ma, dan telah durhaka oleh kamu daripada sesudah saja. Arakum ma tuhibbun, telah memperlihatkan oleh ia akan kamu, akan apa yang kamu suka. Minkum may yuridu dunya,
Sebahagian daripada kamu ada orang yang ia berkehendak akan dunia, wa minkum may yuridul akhirah, dan sebahagian daripada kamu ada orang yang ia berkehendak akan akhirah. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Kemudian telah memalingkan oleh ia akan kamu dari mereka supaya ia uji akan kamu. Walaqad afa ankum, dan demi sesungguhnya telah memaafkan oleh ia dari kamu. Wallahu dzul fadlin 'alal mu'minin, dan Allah adalah yang mempunyai kurniaan atas orang-orang yang beriman. Alhamdulillah. Selesai perkongsian hari ini. Ibu kamar yang adalah kanan. Kalau Fadli kita boleh terjemahkan kelebihan, boleh. Kurniaan, boleh. Keutamaan pun boleh. Yang mempunyai fadilat, kurniaan, kelebihan, keutamaan, itu antara makna-makna yang kerap kita berikan pada kalimah fadlun. Alhamdulillah. Baik, hadirin yang berbahagia, rasanya cukup sampai setakat ini perkongsian kita. Jam pun sudah menunjukkan 9.10 minit. Saya lebih 10 minit. Kemarin saya cepat 10 minit. Hari ini saya lewatkan 10 minit. Dah kosong-kosong. Saya dah tak ada hutang ni. Alhamdulillah. Baik. Rasanya tak ada soalan. Rasa boleh kita berhenti sampai sekian ini dulu. Alhamdulillah. Terima kasih semua yang menonton. Saya kira hari ini antara yang ramai. Saya nak mengembalikan semula mood saya dalam mengajar bila cuti terlalu lama. Kerana untuk makluman semua, saya berkemungkinan besar saya akan berangkat semula ke Mekah pada bulan Oktober nanti. Mungkin hujung hujung September ataupun awal Oktober. Apapun nantikan jadualnya, saya akan kongsikan kepada semua rakan-rakan yang terus mengikuti perkembangan saya, mengikuti kelas ini. Saya akan kongsikan semua tentang perkembangan saya dan perkembangan program. Andai kata ada yang berminat, ada berhajat untuk menunaikan umrah dan terasa ingin tinggal lama di Mekah, insyaAllah boleh tinggal bersama saya. Kita tinggal sebulan di Mekah, kita sambil belajar harfiah di Mekah, kita masak sama-sama di Mekah, kita tak makan kat luar, kita masak sendiri. Kita masak cara kita. InsyaAllah. Jadi, kepada sesiapa yang berminat, ada hajat, ada niat, simpan dulu hajat tersebut. Rancang tarikhnya, insyaAllah. Bajet, bajet yang agak sederhana, yang mampu mampu miliknya bajet. Sangat sederhana. Kalau orang pergi Mekah hanya sekitar 12 hari, 14 hari, tapi kita sebulan kita tinggal sana. InsyaAllah. Kita boleh belajar harfiah setiap hari. Formal ke informal boleh. InsyaAllah. Kalau saya akan info pada semua, pada bulan 12 sekali lagi saya akan ke sana untuk program yang berikutnya. Dan pada Ramadan pun begitu juga ada. Yang terdekat ni dalam bulan 9, hujung September ataupun awal Oktober. Saya akan maklumkan nanti dalam grup. Hari Sabtu ni kami akan dapat maklumat semua secara terperinci. Saya akan kongsikan dalam dalam Facebook, dalam TikTok dan dalam apa juga maklumat-maklumat yang boleh saya sampaikan nanti tentang perkembangan perkembangan terkini saya, yang kalau anda ingin bersama saya belajar bersama saya dalam satu bumbung, insyaAllah boleh rancang, boleh ada kata dah memang ada rancangan nak pergi, cuma masih memilih travel agency mana yang pergi nak di nak dipilih, boleh fikirkan semula. Kalau rasa teringin mau tinggal lama, terasa ingin untuk belajar harfiah bersama tapi agak sederhana, tak terlalu detail, kita boleh baca
boleh sembang, bincang lebih dari sudut terjemah doa-doa harian kita, zikir-zikir harian kita yang kita kerap baca dalam solat kita, selepas solat kita, zikir-zikir harian pagi dan petang, semua itu kita akan cuba terjemahkan ketika berada di Mekah nanti. InsyaAllah. Itu antara modul yang akan saya kongsikan di Mekah. Kita tak buat yang berat-beratnya. Kita ambil yang ringan. Kalau surah pun surah-surah yang agak sederhana yang kerap kita baca, yang kerap kita hafal. InsyaAllah, bagi yang berminat, memang ada hajat, boleh simpan niat dulu. Lepas tu kita fikirkan tentang bajet. Sangat, bagi saya murah lah. Sangat murah. Sangat murah. Berbanding dengan kalau kita pergi yang 14 hari kan. Itu memang agak tinggi. Sebab kita makan tersedia semua. Kita pergi buat ibadat, pergi solat, pergi tawaf. Itu saja. Tapi di sana kita belajar, belajar harfiah, kita masak macam biasa. Peralatan masak, insyaAllah, semua dah lengkap dah. Saya dah sediakan. Haji tempoh hari saya dah beli peralatan semuanya. Lengkap dah. Untuk masak setakat 40 orang, 50 orang makan, 100 orang pun boleh makan. InsyaAllah. Dah sedia semua barang-barang. Tapi saya hadkan hanya untuk 45 orang lah. Paling tinggi pun 50 orang lah. Tak boleh lebih. Kapasiti kita kan hanya untuk 40 orang lah. Sedap. 40 orang tu cantik. Cikgu Sofia Kasar, Ustaz masih lagi ke? Masih lagi apa cikgu? Saya tak faham ni. Jadi info ni saya akan jelaskan nanti. Mungkin minggu depan saya akan detailkan. InsyaAllah minggu depan nanti saya akan detailkan. Bila saya dapat segala maklumat tentang brosur, tentang video-video, tentang program di sana, saya akan share nanti semua. Tunggu kan nanti. Terima kasih Ustazah Sarifah. Semoga Ustaz diberikan kesihatan. Amin, amin. Oh, Ustaz boleh masak. Ustaz masak lagi ke? Oh, saya masak kalau saya, kalau di Mekah saya masaklah. Untuk keperluan kan biasa-biasa. Sebab di Mekah belanja makan tu agak tinggi. Kos makan tu agak tinggi. Dia boleh mencecah ke RM100 satu hari. Kos makan kalau kita makan di luar. Tapi kalau kita masak sendiri dia jimat banyak. Malah dia punya rasa pun, kepuasan makan pun lebih. Kita boleh masak menurut cita rasa kita dan portion dia banyak, kita boleh masak. Kalau dekat luar tu terbatas. Ha, bukan cita rasa kita, cita rasa Arab. Paling tinggi pun kita duduk Arab seminggu kita dah tak larat dah makan nasi Arab. Kita dah nak makan rasa pedas kita, kita nak rasa masam tom yam kita, kita nak rasa asam pedas kita, kita nak rasa kari kita, kita nak rasa tekak kita. Lemak cili api kita nak rasa masak. Masak nasi lemak, kita nak rasa kita. Tekak kita. Tapi kalau duduk di Mekah, rata-rata jemaah haji yang pergi haji tempoh hari, jemaah haji, jemaah tabung haji lah. Kawan-kawan saya yang tinggal dengan tabung haji, mereka dah, maaf cakap, mereka nak bau, bau masuk kantin mereka rasa nak muntah dengan bau dia. Kerana masakan yang serupa walaupun menu berbeza-beza tapi rasa sama setiap hari. Bagi kata mereka. Jadi kadang-kadang saya kerap jugalah mempelawa kawan-kawan daripada jemaah tamu haji yang kenal rapat dengan saya. Alhamdulillah, mereka bawa kawan-kawan sebilik mereka datang ke penginapan kami. Kami jamu. Dan memang kami nak habiskan makanan. Sebab kami sebelum pulang ke Malaysia memang makanan yang ada tu, terutama barang basah tu, memang kami kena habiskan. So, masak banyak-banyak kita jamu kawan-kawan kita. Alhamdulillah. Ya, boleh masak. Siapa pernah pergi? Ya? Ustazah Mariam Abdul Aziz. Dah bertahun duduk Mekah. Tahulah macam mana. Kita nak juga rasa masakan kita. Jadi, gitulah. Saya memang saya nak berjimat. Tambah pula ada peralatan, ada benda barang mentah. Saya pergi pasar, pergi Kak Kia.
Cari bahan-bahan mentah, simpan dalam freezer. Tak ada pun bahan kedai-kedai runcit biasa dekat pun ada ya, kalau yang bahan-bahan yang sedang cari kan. Akhir-akhir haji kita beli kat tepi hotel makan orang tani, betul. Dekat tepi hotel tu makanan satu portion tu dijual RM20. RM20. Duit kita mencecah RM26 untuk satu portion tu, sikit tu, seorang makan. Nama tempat tinggal tu di Azizia. Saya tinggal di Azizia. Kami ada satu villa sendiri yang kami sewa setahun. Ada 4 tingkat. Ada kawasan lot kami sendiri, tak campur dengan orang lain. Ada lot parking, ada pagar. Orang luar tak boleh masuk sembarangan. Kita ada pagar. Jadi memang agak safety lah. Di Mekah pun memang safety, terbuka pun tak ada salah pun. Tapi kawasan tu agak tertutup. Alhamdulillah. InsyaAllah kalau ada yang berminat, nanti boleh maklumkan. Saya akan maklum nanti. Saya akan beritahu dalam bentuk video dan poster. Siapa yang berhajat untuk pergi sama saya. Bulan, 2 bulan lagi insyaAllah. So itu saja untuk hari ini. Terima kasih pada yang sedia menanti. Setia menanti. Arab harga Yahudi. Saya nak kata harga Yahudi tak juga. Sebab apa? Harga bahan mentah pun mahal. Saya beri bahan mentah memang mahal. Tambahan pula musim haji. Musim haji memang kesempatan. Memang mereka memang memang buat begitu. Harga teksi pun begitu juga. Jadi kita nak kata harga Yahudi tu tak tak sepatutnya lah. Kurang-kurang tepat lah. Amin, amin. Terima kasih. Berapa harga, berapa hari tu? Sebulan. Sebulan. Untuk program bersama saya, sebulan. Kalau program yang biasa untuk 14 hari tu ada juga. Itu hotel semua dekat Mekah. Ha. Turun hotel termasuk. Dah masuk dalam Masjidil Haram dah. Ya, yeah, sara hidup memang tinggi. Kos tambang pun. Tambang teksi lah terutamanya. Kalau bus free. Shuttle bus cuma aja. Tempat tinggal saya yang pertama, bulan pertama saya tinggal di Batah Kuraj. Batah Kuraj tu agak jauh juga. Ha, itu banyak kerap naik teksi. Kos tambang tu lebih mahal. Ha, pada batch yang kedua saya tinggal di apa, Azizia. Azizia mudah dapat bus. Senang dekat jalan kaki ke bus stop. Tak jauh daripada Ben Daud. Azizia tu dekat dengan Mina tu. Jalan kaki. Depan Ben Daud tu ada bus stop. Kita naik bus. Terus ajian boleh. Okey. Itu saja perkongsian hari ini. InsyaAllah kita jumpa lagi hari Isnin nanti. InsyaAllah malam ni kalau ada rezeki ada. Kalau saya tak ada, kalau saya tak larat, kita cuti. Okey. Berapa kos? Kosnya saya ingat tak sampai 14,000. Tak sampai 14,000. Kalau saya kemarin pergi pun 14 hari 11,000. Ini satu bulan. Satu bulan 14,000. Tak apa, muktamad dia punya harga tu nak akan diberitahu kelak. Tapi dalam anggaran sekitar tu tak lebih daripada 15,000. Kelas pemula ada. Dia tanya 9.5. Lupalah saya ada kelas pemula. 9.5 ada. InsyaAllah. Okey, jumpa. Saya ada kelas. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik.